Tengok Solos. Los, ni Los. Alah, solo pakai spek. Apa? Oh, okay, Solos pergi surau sekejap. Okay, aku nak ikut juga ah. Wih, aku sendiri pergi surau. Belanja. Hikari belanja? Cepat api menyanyu. Cepat api menyanyu daripada Hikari Riders. Oh, live. Nyanyo. Hai. Oi bang Alif. Alif Fitri. Eh bang Alfitri, Alfitri Alif pula. Oi Yuchi, Yuchi masuk Yuchi. Yuchi. Okey lagu untuk Yuchi tu. 1 2 3. Bye boy. I toss down. Towers and base down base as toss down. Jangan cakap pasal bina kalau mati pita pe buka pau. Mana di? Dekat ESI. Macam apa? Kau saya berapa? Apa? Tak ni. Madi aku Opi Zamri. Opi Zamri otaknya Opi Zamri. Opi Zamri. Aku Opi Zamri sebenarnya. Opi Zamri. Siapa nama? Nama saya Opi Zamri. Opi Zamri. Ni? Siapa nama awak? Opi Zamri. Ni? Zam. Zam apa? Zamudin. Zam burger. Kan nama apa? Johnson apa? Johnson sial. Baby Johnson. Mustafa. Mustafa eh? Nama macam minyak wangi. Biasa botak ni sebab saya ikut Yuchi, Yuchi. Public enemy dia. So bagi dah. Ni dia punya spec dia. Dia ada dua color guys eh. Daripada Hikari dia keluar flat black dengan ada two tone. Di Kobe ke salam. Okay, perut ke salam. Nur Salih Yaakob ke dia? Nur Salih Yaakob. Yuchi, Yuchi jangan main eh Yuchi eh. Jangan suka sidai orang eh Yuchi eh. Yuchi suka kuat sidai. Hello brother Izzat Daniel, what's up? Di saya ada suka orang ni. Okay siapa? Safira, Safira cakap. Saya boleh tolong Ijaz. Assalamualaikum Dedi, wakil Izzat Daniel. Mak Di saya single, Mak Di. Ramai yang single Mak. Tapi Mak Di dah nak kahwin. Okay. Nak kahwin lelaki. Spek yang kedua. Ni high quality. Daripada Hikari juga. So dua spek, no bagi. No hujan ke dia? No hujan. Oi. Ni spek yang kedua. Style mine je. Ada. Ni spek yang kedua. Lebih. Apa? Nak tengok Solos. Los, ni Los. Alah, solo bagi spek. Apa? Okey, Solos pergi surau sekejap. Okey, aku nak ikut juga ah. Wuih, aku sendiri pergi surau. Aku nak ambilkan Mak Diai. Apa? Ambilkan Mak Diai. Wuih. Agus nak pergi surau guys eh. Agus nak pergi surau. Saya di COD Melaka. Player jadi Mak Diai nak kahwin. Haa, Mak Diai nak kahwin. Tak lepak pistol ke? Malam sikit. So ni yang ni yang kedua spike dia. Di pit stop Terengganu jadi ke? Jadi insyaAllah. Nampak kekedutan tadi. Di Aerospeed ni sing along dengan hujan ni eh. Lagu pagi yang gelap boleh. Saya akan nyanyi lagu, satu lagu hujan. Dari jauh cari rezeki. Siapa tahu lagu apa ni? Lagu apa? Tahu tak? Hangat di mama teknologi. Lagu Amerika? Salah. Duda Amerika lain. Murah-murah mata rambang. Aduh, Kuala Lumpur bunguk. Jenayah banyak peluang. Bila lalai di awangan. Melayang terbang ke. Nizu betul, Nizu. Mak Di bila nak buat kuitiau kat Penang, Mak Di? Pahan tanya. Bila nak buat cakap kuitiau kat Penang? Penang tak boleh makan. Dia cakap Penang dah tak boleh makan. Kalau dia nak buat pun dia akan buat. Buat kedai mesin lah. Kedai mesin je dia akan buka. Ya Allah. Oh, Mak Di nak pergi umrah eh? Mak Di nak pergi umrah. Alhamdulillah. Benar-benar. Tapi Mak Di, dia nak pergi umrah tapi nak buka kedai mesin. Kau tak baik bodoh Mak Di. Tak ada lah. Dia macam. Munah. Astagfirullah. Bukanlah. Gurau je kan. Kenapa tak boleh gurau je? Tak boleh. Benda macam ni kau nak gurau macam mana? Astagfirullah. Ya Allah. Nak on je. Ya Allah. Untuk Mak Di gimana? Untuk on je. Pelan
lagi dalam. Masa pun berlalu di situ. Di nak baju yang kolek yang kritikal ni, minta baju ni. Ingatkan. Daddy come back lah stream. Wei, Madi. Melukazan nak pukul. Hello Anthony, what's up? Anthony, I pernah WhatsApp you tak pernah? Yes. I minta verify, tak bagi pun Anthony. Mentang-mentang lah I not like this. Tak handsome. Not like that. Okay.